Untuk penentuan pemenang kategori Cup. Soalan rugby Prasukma Melaka. Kalau mahu nak kampung kalau nak kat kebangsaan. Kita mesti. Bersama terus lawan Jeff. Dari gaji balik. Untuk format pertandingan. 7 minggu kita pergi ikut. Tahniah kita ucapkan khususnya nombor satu dah tentu kepada Melaka Rugby di atas penganjuran Johanan Rugby Prasukma Melaka Peringkat Kebangsaan 2024 dengan padang Stadium Hang Tuah Melaka begitu jun lecun meletup untuk aksi dan juga dengan kerjasama daripada Majlis Sukan Negeri Melaka, Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah dan juga Tourism Melaka di bawah tuan-tuan director Encik Muhammad Izzuan, Encik Muhammad Izzuddin Yusof, maka saya referee manager dari Faris Masan dan semuanya di bawah Presiden Melaka RU dan Habib Idin bin Jubashi. Arrangement yang baik, jemputan-jemputan yang kuat yang turun, cuaca begitu menyebelahi, dapat menarik peminat-peminat dan juga pengunjung-pengunjung yang lalu di karangan Stadium Hang Tuah Melaka ini. Ada yang berhenti, ramai yang berhenti sebenarnya, parking kereta terus kat tepi untuk menonton. Ada tournament rugby ya. Masing-masing berhenti. Mesti ada food truck pun berhenti kat tepi tu, maju lain. Mana tahu ada orang-orang lalu yang kehausan. Ada juga booth daripada Raja Distrik dibuka di sebelah kiri stadium dengan jualan makanan dan sebagainya untuk menyambut kehadiran penonton yang memeriahkan lagi kejohanan di sepanjang hari-hari terakhir, hari mencari pemenang. Betul lah Abang Jep, padang stadium Hang Tuah amat terbaikkan. Yang dah berasa memang dah dapat berasa. Jatuh pun macam kapet kat rumah jiran. Bukan rumah sendiri, rumah jiran. Sedap je. Tiada serius-serius injury kecuali daripada hard-hard crash dan juga hard-hard tackle lah itu je. Cala bala tu amat ya. Sudah pun nampak terlihat di skrin ialah kelibat Sir Syed Syazril yang mula risau tentang apakah perkembangan anak-anak buahnya di perlawanan akhir ini sebelum kita bermula pemiliki di bawah. Begitu juga dengan head coach SJ24 Cikgu Fifi juga berada di bawah sana untuk formality pertandingan. Orang-orang kuat Johor semua sudah beratur. Orang-orang kuat SSTMI juga sudah beratur untuk menyambut masukkan dua pasukan terkuat untuk siri ini untuk bertarung di pentas main. Ramai yang garuk kepala tidak tahu what to expect dari pertembungan dua pasukan ini. Saya sendiri tak mau meletak apa-apa harapan untuk apa-apa. Atas pattern permainan yang akan dilancarkan oleh kedua-duanya, yang penting dua-duanya yang terbaik daripada kejohanan ini dipertemukan di pentas final. Untuk SSITI Tsunami, satu-satu pasukan Prasukma telah mereka tewaskan jalanan ke sini. Johor masih utuh tanpa tewas menuju ke final. Kita sedang menunggu sesuatu sebenarnya. Proses seorang mungkin sebelum kita menunggu azan-azan datang lebih dahulu sebelum kita teruskan dengan aksi. Aksi di pentas final. Yang baik, desas-desus daripada organizer Melaka Rugby, mereka akan memperbesarkan lagi kategori veteran untuk tahun-tahun yang akan datang. Sambutan untuk kategori veteran sangatlah menggalakkan. Dan bunyi MC telah pun kedengaran. Berada akan masuk dua pasukan final kejohanan rugby Prasukma Melaka Peringkat Kebangsaan 2020. Sukma Johor dan SSTMI Sunan.
Sukma Johor, Sukma Johor, maafkan saya, di bawah pengurus pasukan Abdul Hakim bin Adnan, dibantu oleh barisan pegawai Nur Syah Nizam bin Abdul Aziz, Muhammad Firdaus bin Mat Hassan, Zamri bin Muhammad dan juga Ammar Nazif bin Osman. Menurutkan barisan pemain, Adam bin Abdullah, Abdul Hamka Ilham bin Ahmad Zamani, Fairuz Effendi bin Nur Abdul Aziz, Muhammad Nazmi bin Jasmin, Muhammad Zaim bin Zulkifli, Samsul bin Saleh, Asrin bin Azman, Muhammad Nur Hakim bin Ahmad, Muhammad Nazri bin Mak Khalid, Muhammad Zakwan bin Mak Yusof, Denny Iskandar bin Syarudin, Muhammad Zarif bin Zaidi, Alif Amir Riza bin Muhammad Rashidi, Luqmanul Hakim bin Ramli, Muhammad Nakib bin Abdul Razak, Dennis Irfan bin Hamizan, Wan Muhammad Muhaimin Syakir bin Wan Izzani dan juga Muhammad Syafiq bin Wahid. Manakala SSTMI Tsunami di bawah Sir Syed Syazril bin Syed Mahazir, dibantu oleh Megat Amirul Afiq dan juga Jozilizah Komindong, menurunkan Syafi Aizal bin Syafi, Faruk Ikhwan Syah bin Syahrul Nizam, Rifki Iskandar bin Zailani, Wan Azad Farid bin Wan Muhammad Nuhairi, Muhammad Nur Hadif bin Muhammad Nur Hisham, Muhammad Iman bin Muhammad Saiful, Arik Anaki bin Anwar, Muhammad Danish bin Muhammad Faizal, Muhammad Guzairi bin Zul Ikrar, Saiful Izarul bin Saiful Azhar, Raja Hilman Hafiz bin Raja Muhammad Nizam, Muhammad Daniel Riza bin Muhammad Rizal, Muhammad Syaril Hakimi bin Sudin dan juga Muhammad Izzat Rizwan bin Ibrahim. Sesi bergambar kedua-dua pasukan, merah lawan biru. Oh, kebetulan, oh. Kebetulan. Masuk, panggil lagi rakan-rakan anda, tek-tekkan link anda, link yang telah kami berikan ini kepada rakan-rakan. Jika apa perlawanan pertandingan anda nak tengok, inilah dia, ramai-ramai berkumpul dan sokong kedua kan, masing-masing nafas banyak yang dipertaruhkan, bukan sikit-sikit ni kedua-dua. Oh, tsunami kata Angah Mas Bina. Boleh tuliskan dengan komen tanda sokongan anda, jangan risau. Kalau boleh saya tolong bacakan sambil-sambil kita melihat dan sambil-sambil menonton aksi meletup petang Ahad di Bumi Melaka, dibawakan khas kepada anda oleh Argo TV. Sepak mula. Fairuz Effendi untuk Johor. Tapi tepi ke belakang daripada Zaim, tidak dibenarkan. Lagi. Yang starting untuk Johor, 3, 20 dan juga 4 di forward. 3 ialah dah tentu Zaim, 4 ialah Alif Amir Riza bin Muhammad Rashidi dan juga 20 ialah Muhammad Nazmi bin Jasmin. Fairuz Effendi di scrum half. Asrin di fly half. Siapa di hujung sana? Tak nampak pula center dan juga winger. Nanti kita check balik. Tak berapa kali mengadil. Terus saja quick tap. Zain mencari rakan support. Terus bagian tengah. Sepas. Lupi masuk ke dalam. Gerakan pertama daripada Alif Amir Riza. Cari support. Baik sekali, 16 terus masuk. Oh, Ahmad Hamka Ilham sebenarnya, Ahmad Zamani di hujung sana. Ah, untuk try pertama kepada Ahmad Hamka Ilham bin Ahmad Zamani dan juga untuk Johor. Anak main nombor 10 Tsunami. Ah, ada. Ada, jangan risau. Ahmad Daniel Rizal, Mak Rizal ada kat bawah tu.
Belum tahu yang mana satu. Pasal dia orang sekarang sedang menghadap kamera. Tak dapat Banjir nak tengok nombor dia orang dulu lah. Second half nanti mungkin dapatlah. Tak pun harus tunggu mereka berpusing-pusing. Ada situ nombor 21, nombor 12. 21 ialah Muhammad Danish Muhammad Faizal, 12 ialah Farouk Ikhwan Syah bin Syarul Nizam. Siapa lagi kat dalam tu? Nombor 11 ialah Muhammad Iman bin Muhammad Saiful yang starting-starting ni. Belah-belah sana tak apa nak nampak. Balik sepak mula tu Johor 5-0. Pendek saja kali ini ke depan. Cuba ditampar ke belakang oleh Zaim dan berjaya. Dilebarkan oleh Asrul. Asrul, Asrin. Oh, manjat pun. Balik kepada Asrin. Balik kepada Zaim. Zaim terus kepada Nazmi. Dielak oleh Zaim. Dikutip di sebelah kiri sini oleh Amir Alif Amir. Dan nak oleh pengadil. Alif Amir kembali mengeluarkan ke Farid Fendi. Nampak lubang. Orang ke kita ping. Laju betul. Balik menimang-nimang bola. Nokong atau tidak? Abdul Munir yang berada tepat di garisan untuk melihat bola itu nokong. Dia orang ni kalau tukar gear, terkejut kita ke tak? Dahsyat, dahsyat. Ramai yang memahati. Especially pasukan-pasukan yang tidak menghantar pasukan tu. Tengok mama. Kita tengok sama-sama. Pemenang di siri yang kedua dan juga finalis Terengganu dan Kedah tak ada dalam siri yang ni. Mungkin jumpa di Negeri Sembilan nanti. Mungkin lepas SSTMI di belah pelan side ditutup oleh Asrin. Bali naik ke atas. Counter route ditolak keluar begitu saja oleh pertahanan Johor. Final Cup ke ni? Yes, perlawanan terakhir. Perlawanan penutup. Perlawanan mencari juara. Anda bertuah kerana masuk-masuk terus tengok Final Cup. Terpabu. Line out Johor. Di tengah saja. Terlepas pula daripada genggaman. Terlalu laju bola tersebut. Serangan tu SSTI Tsunami. Ada ekstra di hujung. Kejar-mengejar berlaku. Ditutup oleh Hakim. Balik pada pengangan SSTMI. Dicuri begitu saja. Sidestep. Dua orang kena. Tiga orang kena. Barulah dapat ditutup. Anak siapalah Muhammad Nur Hakim Ahmad ni. Big tag kembali kepada SSTMI. Asrin menutup lubang. Cair ditutup sebelah kiri. Larian solo daripada Arif Anaki. Mencari support. Kembali recycle. Tidak. Zaim begitu saja merampas bola. Leon sudah pun keluar daripada rak. 3-2. Asrin turn up the line. Dan di hujung. Kejar-mengejar berlaku. Tetapi bila terlalu pantas. Untuk larian solo. Try daripada Muhammad Iman bin Muhammad Saiful. 5 mata untuk SSTMI. Jangan diletak tepi kebolehan pemain-pemain Tsunami ini. Sekali melanda bak tsunami perginya. Mereka have a basic rugby yang sangat tinggi. Level basic rugby diorang tinggi. Nampak beza. Kita sebut pasal basic rugby, tapi level basic diorang tinggi. 2-1 diorang tahu nak buat apa. 3-2 diorang tahu nak buat apa. Laju tak laju dah tentu laju. Sep ke kat ujung tu lah. Sep rupanya. Sep ke si Cep. Macam mana kau sebut nama? Abang je selalu tengok diorang tulis nama Cep ni. Cep, Cep, Cep. Sebutnya Cep ke Sep?
laju teruk macam peluru. Adakah Johor akan menjadi mangsa seterusnya untuk larian anak-anak tsunami ini? Jaya ditangkap. Balik masuk ke dalam. Oi, dia orang ni kalau berjoget begitu menghiburkan. Hasrin cari lubang. Penalti kali ini tertangkap pertahanan SSTMI. Grabber ke belakang dia, Faros Effendi. Kejar mengejar berlaku. Pantas betul winger tu masuk. Ah, sikit je chipnya. Ah, terkeluar ke belakang 22 meter. Drop out. Tamat terus permainan. Tarikat kedua-duanya. Lima sama. Kembali sepak mula dengan Abdul Mudim di tengah. Cuba ditangkap. Good recovery by Johor. Lebarkan terus ke sebelah kanan oleh Muhammad Nazmi. Bergerak Johor ke bahagian hujung. Masuk balik ke dalam. End of pertama berjaya. Leon masih lagi dikawal. Leon masih lagi knockback. Knockback daripada Johor. Kalau ikut kelebihan saiz badan je, jadi Johor perlu bijak menggunakan saiz badan mereka dalam pertembungan ini. Dia menangkan semuanya offside. Nombor 10 yang dimasukkan nama Zakwan bin Mak Yusof, yang lain rasanya masih stay. Ada juga perkara pemain lakukan oleh SSTMI menuju sisi nombor 9, ialah Muhammad Nur Hadif bin Muhammad Nur Hisham dimasukkan. 21 ialah Muhammad Danish bin Muhammad Faizal.
Advantage play untuk Johor. Ramin sebelah kanan, switching masuk sebelah kiri. Amiran masih lagi menggang bola. Masuk juga main di sini 26. Dilebarkan ke sebelah kanan. Offload, lubang di tengah, gerak ke belakang. Agak terlalu kuat saya kira. Adakah bos menyebelahi? Tidak. Terlalu kuat untuk Man Azri Makhalid. Tendangan ke belakangnya tidak terkawal. Kembali ke 22 meter drop out. Segala option harus diambil kira selepas ini. Kalau tak boleh break melalui one on one tackling, ada grabber lah, ada cross kick lah, ada apa, macam-macam. Cuba masuk, sudah ada Jan Jaafar. How are you brother? Scrum down untuk SSTMI Tsunami. Tak digunakan, mengganggu offside. Big tap kepada Tsunami. Lebarkan sebelah kanan. Kejar-mengejar, tackle masuk balik dalam. Sempat mengelak rakan. Hakim buat tackle. Cuba dicuri, tak dibenarkan. Holding the ball too long. Larian dari pemain jenis nombor 20 untuk SSL Timur Tsunami. Mencari rakan nombor 20 itu ialah Syamfi Azhar Hafizi. Tiba-tiba tembus. Entah datang daripada mana. Seorang pemain yang sudah pun menjadi buah mulut dalam kejuaraan ini, Omar Iman bin Muhammad Saiful. Attacking runningnya betul-betul beliau memelanjatkan barisan pertahanan Johor untuk menghasilkan 5 mata tambahan untuk SSTMI Tsunami. Akan ada sedikit knock-on. Scrum down untuk Johor. 10-5. Macam-macam lagi boleh berlaku daripada sudut kiri dalam kawasan mereka. Faris Pendi memegang bola. Dilebarkan sebelah kanan. Baik, pas di ujung sana. Juga berjaya nombor 11 untuk Johor ialah Kemanul Hakim Miramli di sebelah winger. Tekan meletup di tengah-tengah padang. Untuk kembali bertukar bola. Kembali kepada SSTMI. Holding kali ini saya rasa baik curian yang cuba dilakukan oleh Mohd Syafiq bin Wahid. Tenang main Johor. Tahu mereka ada banyak lagi peluang dalam perlawanan ini. Tak perlu terisaukan. Faris Effendi melebarkan ke sebelah kiri. Cari forwardnya. Sebelah kanan. Hampir terlepas dan grabber ke tengah. Kejam-kejam berlaku.
Menghalang pula pemain. Dan lagi, lagi satu tendangan. Dapat juga dibaca. Tapping ada dan dapat dipandang oleh pengadil. Awesome. Abdul Munim betul-betul berada di belakang mereka untuk mengesahkan try tersebut. Sekali lagi ulangan kejar-mengejar berlaku. Ada dalam skrin ke tidak? Abdul Munim. Terus grabber ke belakang. Satu lagi tendangan terakhir. Walaupun ada hadangan. Lihat posisi ketiga-tiganya. Semuanya jelas saya kira. Tapping bersih daripada pemain SJ24. Untuk memberikan try lima mata pada Johor. Cuba ditendang oleh pemain SSTMI. Tapi sedikit ia terlambat. Crucial conversion. Untuk Johor. Tidak masuk. Sengit sebelah kiri. Ah, duhai. Sengit pula terus menonton. Ayah. Sepuluh sama. Apakah format perlawanan? Sekejap kita panggil runner sekejap untuk check di bawah. Ini mungkin ada sedikit drama lagi. Diorang ni ada kelebihan untuk berapa second je. Cuba try. Ah, siren pula. Ah, knock on pula. Eh, ada foot. Ada penalti. Berada dalam keadaan offside. Terus dimainkan oleh SJ24. Satu peluang terakhir untuk mereka. Offside pula saya kira di sebelah sana. Tidak play on. Bali terus mengeluarkan bola ke sebelah kanan. Play on masih lagi memegang bola. Tak dimenangkan, ada penalti untuk Johor. Quick tap. Dan permainan terakhir saya kira. Ada miss pass tengah padang. Ada extra di sebelah kiri. Tidak terlihat. Masih lagi sendirian. Dan saya kira. Begitulah. Jika ada yang memisahkan keduanya. Ialah saiz fizikal. Dan itulah yang digunakan. Dengan sebaiknya oleh Muhammad Nazri Muhammad Khalid. Untuk menidakkan tiga orang tackler SSTMI. Untuk membawa pasukan Sukma Johor SJ24 saya kira memenangi terus perlawanan ini, menumbangkan The Mighty SSTMI Tsunami di pentas akhir. Tahniah kita ucapkan kepada keduanya. Satu persembahan yang sangat mengagumkan, yang betul-betul menjamu mata penonton-penonton yang hadir di Stadium Hang Tuah, Stadium Bertuah. Cuaca begitu menyebelahi kita di dua hari kejohanan ini. Tahniah kita ucapkan pertama-tamanya kepada penganjur kejohanan Melaka Rugby dengan kerjasama Majlis Sukan Negeri Melaka, Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah dan juga Tourism Melaka. Terima kasih kepada Tournament Director Dara Muhammad Izzuddin Yusof memastikan kejohanan berjalan lancar daripada mula hingga ke akhir. Terima kasih Referee Manager Farih Mazan untuk pengendalian referee sepanjang kejohanan. Dan terima kasih diucapkan kepada Presiden Melaka Rugby Union Datuk Hamid Midin bin Kunju Bashir. Daripada ROTV Dara Muhyiddin Yahya mengucapkan terima kasih. Dan juga daripada MC ataupun pengulas anda sepanjang dua hari ini Abang Jeb mengucapkan terima kasih kepada semua penonton yang bersama-sama dengan kami. Semoga berjumpa lagi di live-live yang akan datang. Saya tinggalkan anda dulu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Semua.
dah.